mana-mana saya temui masyarakat di masjid, di surau, di mana-mana, kalau tasawuf ini masih okey lagi lah, ya. Tapi bertarekat ini memang teruk betul lah. Sebut tarekat ini memang sesat lah. Sebenarnya tuan-tuan, pada tahun 90, ini pengalaman saya, ada seorang ulama Wahhabi di Kuala Lumpur yang lantang menghentam sekehendak hati tentang tarekat. Lalu saya pakat-pakat dengan 2 orang rakan berjumpa ulama itu di pejabatnya. Memang sengaja saya tunggu 8.30, saya dah duduk dekat pintu dia. Pukul 9 tepat dia datang. Saya minta izin nak bercakap dengan dia, berbual 4 jam, dari 9 sampai jam 1 tepat keluar. Apa yang saya bincangkan ialah begini. Kata saya dengar selalu ustaz ini kecam tarekat, kecam tarekat tak ada. Berbincang-bincang tuan-tuan, saya nak terangkan hujung perbincangan itu. Saya cakap begini, Ustaz berpegang tak pada kepercayaan pada Quran? Dia tanya saya macam mana? Begini, siapa yang tak percaya satu huruf Quran kafirkan? Ya, sebagai contoh, Bismillahirrahmanirrahim, kalau ba itu bukan Quran, kita kafirkan. Betul. Kalau satu ayat, lagi kafir. Dia kata. Kalau 2 ayat, lagi kafir. Baik. Sekarang macam ni. Saya bacakan ayat 191 surah Al-Imran. Bismillahirrahmanirrahim. Alladzina yadhkuruna Allah qiyaman wa qu'udan wa 'ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard. Rabbana ma khalaqta hadza batila subhanaka faqina adzabannar. Saya soal ustaz ni. Ustaz, ini cerita orang zikir dan tafakur dalam Quran ayat 191 surah Al-Imran. Orangnya ada ke tak ada? Kalau tak ada, ini Quran cerpen. Cerpen ni, cerita pendek itu tak ada, itu reka-reka saja. Orangnya ada tak yang sentiasa zikir dan tafakur ni? Dia tak jawab. Dia tak jawab tuan-tuan. Lalu saya kata, kalau tak ada, Quran itu tarafnya cerita pendek. Dalam berita harian ada. Kalau gitu ustaz, kalau kita tak mau mengatakan Quran ni, ayat ini cerita pendek, maknanya ada orangnya yang sentiasa berzikir dan tafakur tu ada. Dia pun ngaku, betul lah, ada lah, betul lah. Takkan nak cerita saja, mestilah ada. Lalu saya soal dia, kalau ada, di zaman Nabi ada tak? Zaman Nabi ada tak orang sentiasa berzikir dan tafakur ni? Dia diam juga. Saya jawab, ada ustaz. Siapa dia? Para sahabat. Para sahabat itu sudah berzikir dan tafakur. Siapa mengajar? Rasulullah ustaz. Rasulullah itulah bapa tarekat. Dia terus, Allah, Masya Allah, selama ini saya tak tahu rupanya dalam Quran ada dalil tarekat. Selama ini saya tak tahu. Terima kasih, dia kata. Sejak itu tuan, hubungan dia dengan saya baik. Murid-murid dia kadang-kadang berubat dengan saya. Ustaz itu kirim salam, Assalamualaikum pada Ustaz. Bagus, dan dia tak serang tarekat. Tapi sifat wahbinya itu ada lagi. Jadi tarekat ni tuan-tuan, dalilnya ayat 190, 191 surah Al-Imran. Yang mengajar zikir dan tafakur ini Rasulullah. Yang diajar mula-mula sahabat. Misalnya Nabi Muhammad ajar kepada Sayyidina Ali zikir la ilaha illallah. Ya. Karena satu hari Sayyidina Ali ini bertanya, Ya Rasulullah, dullani ala aqrabut turuqi ila Allah wa ashaliha ala al-ibad wa afdaliya inna Allah. Qala ya Ali alaika bidawami zikrillah sirran wa jahran
Ya Rasulullah, ajarkanlah kepada aku satu tarekat dari berbagai tarekat. Dulani ala aqrabut turuk. Turuk itu bilangan banyak daripada perkataan tariqah. Tariqatun tariqatani at-turuk. Istilah tarekat pun dah digunakan oleh Sayyidina Ali. Ya Rasulullah, ajarkanlah kepada aku satu tarekat dari berbagai tarekat yang sangat hampir untuk sampai kepada mengenal Allah dan keredaannya, yang paling mudah diamal dan paling afdal di sisi Allah. Lalu Nabi Muhammad berikan konsep tarekat itu. Ya Ali, wahai Ali, alaika bimudawamati dzikrah sirran wa jahran. Ya Ali, kalau engkau mau tarekat yang engkau maukan itu, wajiblah di atas engkau sentiasa berzikrullah, sama ada secara sir atau jihar. Istilah tarekatnya ada, konsep tarekatnya sentiasa zikir, sama ada sir atau jihar pun disebut oleh Rasulullah SAW. Yang akhirnya Rasulullah kata, ya Ali, engkau dengar aku sebutkan la ilaha illallah 3 kali, engkau buat nanti. Wa qala Rasulullah SAW, la ilaha illallah mughmidan ainaihi rafi'an sautahu wa ali yasma. Rasulullah terus ajarkan, talkinkan macam mana nak zikir la ilaha illallah. Sayyidina Ali dengar. Lepas itu Sayyidina Ali buat. Daripada Sayyidina Ali ini diajarkan kepada Hasan Basri. Hasan Basri diajarkan kepada Habibul Ajami. Habibul Ajami diajarkan kepada Dawud Ta'i. Dawud Ta'i diajarkan kepada Ma'ruf Karahi. Ma'ruf Karahi diajarkan kepada Sirri Sukti. Sirri Sukti diajarkan kepada Abu Qasim Al-Junaidi Al-Baghdadi, anak saudara dia. Ada tuan-tuan, tarekat itu ada, dalilnya dalam Quran. Cuba dengar lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu dzkurullaha dzikran katsira wasabbihuhu bukratan wa asila. Wahai orang-orang Islam, hendaklah kamu berzikir sebanyak-banyaknya dan bertasbih sepanjang siang dan malam. Ada perintah Allah tak ada amal ke? Perintah Allah ni Nabi tak ajar ke? Takkanlah bila sahabat dah baca ayat ini, ya Rasulullah, macam mana nak berzikir? Itulah Sayyidina Ali tanya. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai orang-orang beriman, hendaklah kamu berzikir banyak-banyak. Takkanlah kita tak bertanya macam mana ya nak berzikir. Allah suruh zikir, macam mana nak berzikir? Itulah sebabnya Rasulullah ajar. Rasulullah ajar kepada istrinya Safiyah tasbih. Ya Safiyah, engkau tasbihlah subhanallah, subhanallah. Safiyah pun, Safiyah ni isteri Nabi daripada bangsa Yahudi. Bila ditawan oleh tentera Islam, oleh Bilal bin Abi Ribah dalam perang Khaybar, Nabi jadikan Safiyah ini, Safiyah bin Huyai Al-Akhtab, sebagai isteri Nabi. Jadi satu hari Nabi ajar, ya Safiyah, engkau bertasbih subhanallah, subhanallah. Tasbih, bilang anak-anak batu. Bila dah berapa lama, Nabi jumpa lagi Safiyah sedang bertasbih. Ya Safiyah, hari ini mau tak engkau aku ajar yang lebih baik daripada yang kau amalkan itu? Silakan ya Rasulullah. Engkau mulai hari ini engkau sebut subhanallah adada khalqihi. Jadi mulai hari itu Safiyah pun bertasbih subhanallah adada khalqi, subhanallah adada khalqi. Bila Safiyah sebut macam itu tuan-tuan, dia terperanjat. Semua makhluk ni subhanallah, subhanallah, subhanallah. Wa kullu syai'in yaqulu Allah. Di dalam Quran ada, qad alima kullun qad alima salatahu wa tasbihahu. Tiap-tiap sesuatu ni semua tahu tasbih dan sembahyangnya, sehingga baju kita pun berzikir kita tak dengar. Tapi bagus juga kalau dengar kita lari, sebab kita takut hantu.
Jadi tarekat ini ada tuan-tuan, ya. Cuma ilmu ini memang ilmu yang mula hilang. Jadi siapa yang tak percaya, tunjukkan ayat 190, 191 surah Al-Imran. Tunjukkan ayat-ayat Quran yang memerintahkan berzikir. Dalam satu seminar dekat Johor Bahru, tuan-tuan, saya huraikan, terangkan tentang tarekat ini mulai daripada zikir, wirid dan zikir. Kalau wirid zikir orang boleh terima, tarekat tak boleh terima. Tahlil orang mati itu siapa yang menyusun, tuan-tuan? Itu kan orang sufi. Ya? Siapa yang ingat syarahan arwah Tan Sri Hamid Osman dalam satu majlis di mana saya keluar So'abah. Tahlil orang mati itulah tarekat, dia kata. Tahlil orang mati dia baca, dalam masa sama tarekat ni sesat. Macam mana, tuan-tuan? Macam mana orang macam ni? Saudara dia, bapa dia meninggal, dia baca tahlil, la ilaha illallah, la ilaha illallah, sampai 7 hari. Tapi dalam masa yang sama, tarekat ni tak ada dalam Islam. Sebahagian amalan tarekat dia amal, tapi dalam masa yang sama dia kecam tarekat. Nah, ini apa jenis orang? Jadi saya fikir cukuplah.